Cuba fikir sekejap. Dari kita bangun pagi sampai lah kita tidur balik, otak kita ni dia tak pernah berhenti kerja. Tapi, pernah tak kita terfikir apa sebenarnya sains di sebalik semua yang kita fikir, kita nampak dan kita buat setiap hari? Yalah, mesti pernah rasa kan, otak kita ni kadang-kadang pelik. Lirik lagu zaman sekolah, dia boleh ingat sebiji-sebiji. Tapi kunci kereta yang kita letak lima minit lepas, terus lesap. Atau tiba-tiba je rasa cemas, padahal tak ada apa-apa pun. Macam ada pilot lain pula yang tengah kawal kita. Ah, memang betul pun. Dan pakar psikologi dah sediakan manual pengguna untuk kita. Jadi untuk perkongsian kali ni, jom kita bedah siasat manual ni sama-sama. Kita akan ikut satu hari biasa dalam hidup kita dan kita akan bongkar semua proses psikologi yang power gila yang berlaku tanpa kita sedar. Okey, jom kita mula. Pagi, alam bunyi kita pun mamai-mamai buka mata. Nampak bilik, nampak tingkap, semua nampak jelas, nampak real. Kita selalu fikir mata kita ni macam kamera kan? Apa yang kita nampak itulah realiti, betul tak? Tapi sebenarnya cerita dia tak semudah tu. Hakikatnya, ia lagi best dan sejujurnya lagi pelik daripada tu. Maksudnya macam ni. Otak kita ni bukan perakam video pasif tau. Dia ni macam seorang artis yang aktif. Dia yang lukis realiti untuk kita setiap saat guna maklumat dari mata, telinga dan campur sekali dengan semua pengalaman hidup kita. Jadi, apa yang kita nampak tu sebenarnya cuma tekaan terbaik otak kita tentang apa yang ada kat luar sana. Okey, jom kita test sikit otak kita. Tengok betul-betul dua garisan ni. Mana satu lagi panjang? Kalau tanya sesiapa pun 99% akan cakap yang bawah tu lagi panjang kan? Nampak jelas sangat. Ha, kena game. Sebenarnya dua-dua tu sama panjang. Serius, cuba ukur kalau tak percaya. Jadi apa yang jadi? Otak kita ni dah terprogram untuk faham dunia 3D. Garisan bawah tu dia nampak macam bucu luar bangunan yang dekat dengan kita. Yang atas pula macam bucu dalam bilik yang jauh. So, otak kita secara automatik betulkan saiz tu dengan fikir oh yang jauh ni mesti lagi besar. Inilah bukti paling clear yang apa kita nampak tu adalah ciptaan otak. Okey, kita fast forward sikit ke tengah hari. Waktu paling sibuk email masuk bertubi-tubi, bos nak jawapan, nak kena buat keputusan. Lepas tu nak kena ingat pula, malam ni nak beli apa kat pasar? Fuh, pening. Macam mana otak kita handle semua ni? Well, wow, dia ada shortcut atau jalan pintas yang sangat genius. Memori jangka pendek kita ni bayangkan macam RAM komputer. Ruang dia limited. Dia cuma boleh pegang dalam tujuh benda je dalam satu masa. Jadi, pengelompokan atau chunking ni ibarat cara otak kita hack sistem ni. Dia kumpulkan maklumat jadi satu chunk supaya kita boleh ingat lebih banyak benda dengan lagi sikit usaha. Okey, tengok ni. Cuba hafal huruf-huruf kat belah kiri tu. Pening kan? 12 huruf random. Tapi bila kita susun balik, jadi singkatan stesen TV yang kita semua kenal. Ah, terus jadi senang gila. Sebab kita dah tak hafal 12 huruf. Kita cuma hafal 4 kelompok je. Hebat kan? Otak kita buat benda ni secara automatik setiap hari. Ini satu lagi shortcut otak yang power. Senang cerita macam ni, kalau sesuatu tu senang muncul dalam kepala kita, otak kita akan terus anggap benda tu mesti kerap berlaku atau penting. Biasanya betul lah, tapi kadang-kadang shortcut ni boleh buat kita tersilap langkah. Contoh paling senang, trafik. Cuba fikir balik, kita takkan ingat punya beratus-ratus hari kita pergi kerja jalan clear. Tapi hari yang kita sangkut dalam jam teruk sampai lambat tu, fuh, memang lekat dalam kepala. Jadi, bila ada orang tanya pasal trafik kat tempat kita, memori jam itulah yang pokap dulu. Terus kita cakap, oh tempat aku ni hari-hari jam. Okey, dah masuk waktu petang. Biasanya waktu ni kita lebih banyak berinteraksi dengan orang. Jumpa kawan sekerja, lepak dengan kawan-kawan, kena deal dengan bos. Dan kat sinilah, otak kita kena hadap satu cabaran yang lain macam sikit. Pengaruh orang sekeliling. Cuba bayangkan, awak dalam satu situasi, ada orang yang ada kuasa, macam bos ke suruh awak buat benda yang awak rasa salah, apa awak akan buat? Mesti kita semua akan cakap, eh, confirm aku lawan. Aku ada prinsip. Kita yakin kita akan buat benda yang betul. Tapi, betul ke? Ada satu eksperimen legend yang uji benda ni. Cuba bayangkan awak duduk kat kerusi tu. Awak dengar orang menjerit kesakitan dari bilik sebelah setiap kali awak tekan butang. Hati dah tak sedap. Rasa bersalah gila. Awak nak berhenti. Tapi orang yang pakai kod makmal putih tu dengan muka serius dia cakap eksperimen ini memerlukan anda untuk teruskan. Fuh, pressure dia memang lain macam. Okey, sebelum saya tunjuk jawapan, cuba teka agak-agak berapa peratus orang yang sanggup tekan butang tu sampai habis, sampai voltan paling tinggi yang ada label bahaya renjatan teruk. Fikirkan pasal diri sendiri, kawan-kawan, agak-agak sikit je kan, mungkin satu atau sepuluh peratus? Jawapannya, enam puluh lima peratus. Ya, enam puluh lima peratus. Korang tak salah dengar. Dalam salah satu eksperimen utama Milgram, hampir 2 per 3 peserta ikut je arahan sampai ke tahap paling bahaya. Walaupun diorang betul-betul percaya diorang tengah seksa orang lain. Memang satu penemuan yang sangat-sangat mengejutkan. Jadi, apa poin dia kat sini? Bukanlah nak cakap orang-orang tu jahat. Langsung tak. Tapi ia tunjukkan betapa kuatnya kuasa satu situasi, terutamanya bila ada tekanan dari orang yang kita anggap ada kuasa kuasa situasi ini boleh jadi begitu kuat sampai boleh mengatasi prinsip moral kita sendiri. Satu benda yang betul-betul buka mata kita tentang betapa senangnya kita ni dipengaruhi. Dan akhirnya, hari pun dah nak habis. Kita tutup lampu, baring atas katil dan bersedia untuk masuk ke dalam satu dunia yang paling misteri tapi juga paling penting untuk kita, iaitu dunia tidur. Sebenarnya, bila kita tidur, otak kita tak shut down tau. Dia cuma tukar mood. Dia akan berulang-alik antara dua jenis tidur yang sangat berbeza. Mula-mula tidur bukan REM. Ini fasa tidur yang dalam yang recharge badan kita. Lepas tu kita masuk pula fasa tidur REM, rapid eye movement. Ah, ha, masa inilah otak kita jadi super aktif macam tengah berjaga dan mimpi-mimpi yang pelik-pelik pun muncul. Yang paling best, badan kita masa ni lumpuh sekejap. Mungkin ini cara otak pastikan kita tak betul-betul lompat bangunan bila mimpi jadi Superman. Jadi, fuh, kita dah cover satu hari penuh. Dari pagi kita kena tipu dengan persepsi kita sendiri, ke tengah hari kita guna shortcut mental, petang kita tengok macam mana kita tunduk pada tekanan sosial dan malam kita jelajah dunia tidur yang aneh. Nampak tak? dari persepsi ke memori, dari tekanan sosial ke tidur. Psikologi ni bukan pasal penyakit mental je. Ia adalah sains tentang diri kita. Setiap saat hidup kita dibentuk oleh semua benda ni. Faham benda ni bukan setakat untuk pengetahuan am je, tapi untuk betul-betul faham cara kita berfungsi. Inilah manual pengguna untuk jentera paling canggih di alam semesta, iaitu diri kita sendiri. Jadi, ini soalan terakhir untuk korang fikirkan kalau persepsi kita, fikiran kita dan tindakan kita ni semua senang sangat dipengaruhi oleh shortcut otak dan keadaan sekeliling, sejauh mana sebenarnya kita yang betul-betul in control? Hu, soalan ni memang dah berzaman ahli falsafah dan saintis dok bincang. Psikologi mungkin tak bagi jawapan mudah, tapi ia tunjukkan kita semua kuasa-kuasa yang membentuk kita dan ia buat kita tertanya-tanya, kat mana sebenarnya aku bermula dan pengaruh luar berakhir? Satu soalan untuk kita fikir-fikirkan.